sejahtera. Hai Shalini, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Ya, kali ni Shalini nak share apa tau dengan kawan-kawan kita? Shalini nak share video environmental lux. Wow, tunggu apa lagi? Jom kita tengok. Jom. Kawan-kawan, macam mana dengan video Shalini tadi? Best tak? Menarik tak? Jika you all perlukan environmental coordinator, kami sedia menyelaras. Just email kami Putiran dan WhatsApp kami nombor yang tertera. Bye, jumpa lagi. Love you all. Assalamualaikum, madam. Hai semua. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak Ashmawi. Ashmawi nak tanya saya apa ni? Bukan nak tanya saya kan? Nak tayangkan sesuatu kan kat kawan-kawan? Saya nak tanyakan apa? Nak tayangkan video manpower. Manpower supply. Jadi kita jangan tunggu lama-lama, betul? Ajo kita tengok, ajo. Hai semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Perlukan jawatan kosong dan wajib pilih AMSI Marwah tau. Tapi kenapa ya? Gaji yang lumayan. Ada sosok. Advance, lelaki sahaja. Di sekitar IPO Perak. Dah banyak lagi. Tunggu apa lagi? Kalau perlukan pekerjaan, wasalah nombor yang tertera. Jangan lupa kontak tau. Macam mana dengan video tadi? Perlukan kerja kosong tak? Kalau perlu kontak lah AMSIMA. Betul-betul-betul kontak AMSIMA dan WhatsApp di nombor yang tertera. Betul tak Ashmawi? Betul. Jom kita. Bye, jumpa lagi. Love you all. Bye.